Assalamualaikum. So hari ni kita nak cerita sikit tentang penjagaan rantai, chain. So seperti yang anda maklum, kita ni kena loop rantai, Okay. Untuk loop rantai, kita tak boleh terlalu banyak loop ataupun tak, maksudnya tak terlalu basah berminyak dan tak boleh terlalu kering lah. Jadi kalau terlalu berminyak, keupayaan rantai tu untuk tarik dia kurang sikit sebab dia licin, jadi power tu dia akan loose sikit lah, kan? Itu orang yang pakar-pakar cakap lah. Dan kalau terlalu kering, apa yang jadi, dia akan lama-lama merosak, cepat merosakkan kita punya chain rantai tu dan juga sprocket lah, sprocket depan dan belakang. Jadi kalau dah kering, memang lama-lama sprocket dengan chain tu akan cepat haus dan cepat rosak lah. Okay. So penjagaan rantai, bila sebenarnya kita perlu loop rantai? Okay, sebenarnya dia banyak teori, banyak pandangan, banyak cadangan dan macam-macam lah. Jadi saya cerita dari saya punya pandangan daripada perspektif saya lah. Okay, jadi saya pernah terbaca dahululah, beberapa tahun dahulu, masa mula-mula saya nak ambil KTM Duke ni, saya dah baca cara penjagaan rantai dia daripada seorang pengguna RC. Saya tak ingat blog mana, tapi dia ada cerita lah tentang penjagaan motor semua. Bagus jugalah blog tu, dia banyak untuk basic-basic penjagaan. Okay, so dekat situ dia cerita, dia loop rantai tu, dia letak minyak pada rantai selepas 400 km. Maksudnya setiap kali 400 km dah jalan, dia akan loop. So maknanya masuk dalam 1000 km tu, mungkin dalam 2 kali atau 3 kali lah dia akan loop. Itu dia punya cadangan lah. So sebelum-sebelum ni saya loop selalunya lebih kurang, paling kurang sebulan sekali ataupun dua minggu sekali lah. Walaupun saya banyak ride ke tak ride ke, saya akan loop sikit lah. Kalau tak ride tu loop sikit, paling kurang sebulan sekali memang akan loop. So baru-baru ni saya baru perasan lah, kan? Okay, ketika saya nak pergi yang ride tak habis tu, nak pergi ke Kelly Castle tu, sebelum ride tu saya dah letak lubricant. So saya pakai loop, saya letak tak terlalu banyak lah, okay, just nice. Kemudian habis pada ride tu, okay, pergi balik ride tu lebih kurang dalam 400 km, macam tu lah, atau 400 lebih sikit lah, daripada Kuala Lumpur ni, KL ni, ke ke Kelly Castle, macam tu lah. Pergi balik lebih kurang dalam 400 lebih lah. So lepas saya balik daripada ride tu, saya dapati tengok chain tu, rupanya betul lah, lepas 400 km, rupanya minyak dekat lantai tu dah tak ada. Macam dia dah kering lah. Sama juga dengan sprocket. Maksudnya teori dan cadangan orang tu betul lah. Sebab bila saya fikir balik, bila rantai tu dah berpusing, lagi-lagi bila kita naik highway, kita akan perah habis-habis, sprocket dengan rantai akan pusing laju. Lama-lama minyak yang lekat pada sprocket dengan rantai tu akan terpecik lah, akan terpecik ke udara. Jadi makin laju, makin cepat percik, makin habis cepat lah loop tu. So bila saya fikir balik, oh betul ke, logik lah. Itu dari segi pandangan saya lah, daripada apa yang saya dah lihat, apa pengalaman saya lah tentang loop. So maksudnya dalam 400 km tu, kalau anda dah jalan, memang elok lah anda loop. Sebab anda boleh cek balik, kemungkinan anda punya
sprocket rantai anda tu dah kering lah. Ha, jadi bila rantai kering, sprocket pun akan kering jugalah. Ha, jadi kalau anda tengok, kalau dalam keadaan biasa yang ada loop, sprocket dia akan dia macam minyak-minyak sikit dekat ujung-ujung tu. Ha, yang rantai pun akan bersinar-sinar sikit lah. Ha, jadi yang bila masa saya balik daripada ride tu, saya tengok memang dekat sprocket memang dah tak ada minyak, nampak kering lah. Dan dekat rantai pun dah tak berkilat-kilat lah. Ha, so nak loop, memang saya rasa teori 400 km tu okey lah. Tapi kadang-kadang ikut pada penggunaan jalan, untuk penggunaan macam mana anda riding kan. Sebabnya kalau saya difahamkan, kalau kita selalu ride dalam hujan pun, kita kena selalu check. Sebab takut bila kita ride selalu dalam hujan, jadi minyak tu pun akan cepat loop tu akan terpecik lah, akan menyebabkan kita punya rantai dengan sprocket tu kering. So kalau untuk normal riding, saya rasa 400 km tu untuk loop memang sesuai lah. Dan kalau yang lain, tengok pada condition weather, kena check berkala lah. Apa-apa pun memang kena check berkala lah. Sebab setiap orang ride motor dia lain-lain. So sebelum ni saya pakai loop jenama WD-40. Dia ada minyak pelincir dia sendiri, ada loop dia sendiri untuk motor. Dari segi kualiti okey lah, saya tengok okey. Cuma apa yang tak menariknya, dari segi lepas saya pakai tu, selalunya dalam seminggu, 2 minggu, dia akan ada ujung-ujung ada karat-karat sikit, warna kuning-kuning sikit. Dia macam cepat lah ada kuning-kuning tu kan. Saya ride ke tak ride ke, dia akan naik lah. So lama juga pakai lah. Saya pakai setahun lebih juga lah saya pakai. Lepas tu setelah di apa tu disyorkan oleh Faiz Aziz, Sil Colin, dia ada Sil Colin saja. Dia buat dia chain loop warna biru-biru ke hijau macam tu. Jadi saya pakai tu memang ngam lah. Sampai sekarang saya pakai. So memang bila pakai tu, karat pun lambat timbul. Memang lambat lah, tak, kuning-kuning tu susah nak timbul lah. And then minyak dia memang lekat lah dekat situ. Jadi Sil Colin ni memang antara yang kira terbaik lah bagi saya. So kalau siapa yang nak pakai tu, boleh try lah Sil Colin, tak salah saya sebutan. Kalau salah tu maaf lah. And then bagusnya Sil Colin ni sebab dia ada muncung, dia siap-siap dengan muncung yang tirus yang halus tu, macam straw tu. So lagi senang lah kalau kita nak loop rantai kita. Memang mudah, tak perlu apa kata susah-susah. Dia macam straw lah, senang je nak ni. So guys, akhir kata, nak loop tu depends dengan kita punya riding style lah. Tapi untuk yang basic, kita boleh pakai lah. Dalam 400 km tu memang sesuai lah untuk anda pergi untuk bukan pergilah, anda sesuai lah untuk loop anda punya rantai. Okay, so harap video ini berguna, cushion ini berguna. Jangan lupa komen, like, share dan subscribe. Jumpa di video akan datang. Assalamualaikum. Ciao.